A meeting will be held between the other opposition parties and independent MPs to decide on the opposition leader before Parliament convenes. Kita akan membincangkan soal siapa yang akan menjadi ketua pembangkang di Parlimen setelah perbincangan dilakukan bersama dengan rakan-rakan parti pembangkang yang lain dan jika perlu ahli-ahli Parlimen bebas yang mahu menyertai kumpulan kami, maka perbincangan juga akan diadakan. Dan oleh kerana ketua pembangkang ini lazimnya adalah presiden parti-parti di dalam barisan pembangkang, maka kita akan mengadakan musyawarah di kalangan ahli-ahli parlimen dari pelbagai parti ini untuk kita menentukan siapakah ketua pembangkang. The meeting, which took place on Wednesday, also marks the end of tenure of both Party Secretary General Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor and Executive Secretary Datuk Seri Abdul Rauf Yusoh. Dr. Ahmad Zahid said a replacement will be appointed soon. He said the meeting also agreed on the setting up of a research unit to be headed by Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir and a legal unit that will be headed by Datuk Seri Azalina Othman Said. Both are Supreme Council members. Dr. Ahmad Zahid led the Supreme Council members in a swearing-in ceremony to mark the official lineup of the council for the 2018-2021 term.